Bagus. Mantap. Cepat Azim. Secure bola. Sir, tolak sir. Up. Awas, kita punya. Patam, minta scrum, Patam. Kio bola lah, wey. Emin. Up. Press, eh? Hello! Menang scrum! Hey, menang scrum lah, Uka! Hey, Emin, ambil bola! Batam, scrum! Batam, ambil belah sini! Check. Up lah sikit, Batam. Wari. Up lah wali. Sakirin. Sekir bola. Jangan main rapat lah, weh. Mulai. Ball first.
bawa balik kulai. Meminta pasukan Batu Pahat dan Pasir Gudang A bersedia di utara. Mereka sekali lagi kepada pasukan Batu Pahat dan Pasir Gudang A sudah bersedia di utara. Terima kasih. Tujuh, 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 tujuh. Lagi, lagi, lagi. Up, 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 ambil bola.